Halo, welcome back to Miss Karen YouTube channel. So dalam video hari ini kita akan ajar bagaimana kita recordkan your buku catatan pertama dan kemudian postkan ke ledger. So buku catatan pertama ini cikgu sudah ajar in your last video. So make sure you kena completekan bahagian, okay, bahagian buku catatan pertama dulu. Dan jangan lupa like and share for Miss Karen, okay? Lepas tu inilah buku catatan pertama yang cikgu sudah go through in your last video, di mana pelajar mesti sudah completekan your journal, journal belian, journal pulangan belian, journal jualan dan juga buku tunai. Okay, so untuk sediakan ledger, first Miss Karen akan ajar pelajar how to sediakan ledger jualan. Ledger jualan kita akan gunakan all butir-butir from your journal jualan dan juga buku tunai. Sebab journal jualan kita akan recordkan all your ABT. So ABT di sini ada dua, satu merupakan korporasi SMK Ampang. Okay, ini contoh Miss Karen and satu adalah Club Futsal Berjaya. Okay, so ledger ialah tarikh, butir, folio and jumlah. Ini bahagian debit. Okay, di sini tarikh, butir, folio, jumlah adalah bahagian kredit. Okay, so first remember, from journal to account, kita kena record based on bahagian yang sama. Jualan di kredit, so all this ABT punya hutang akan bertambah in debit. Okay, dia akan bertambah in debit. Tapi kalau in buku tunai disediakan in T-form. So buku tunai nak pindahkan ke ledger, make sure kena ikut prinsip catatan bergu, iaitu butir di debit akan record pindahkan ke kredit. Dan di sebaliknya, okay, butir-butir kredit mesti record in debit side. Okay, first mari kita sediakan for korporasi SMK Ampang. Okay, Mac 9 hari bulan kita sudah kata debit, dan dia akan recordkan in debit sebab I jual dekat dia. Hutang dia akan bertambah di debit sebab ABT adalah aset. 620 ambil from journal jualan. So urus niaga yang berlaku will be your jualan 620. Kemudian 23 hari bulan jual lagi. Okay, jual lagi. Nilai dia adalah 830. Okay, nomor. Okay, nomor lock for your buku tunai. Ada club, ada korporasi SMK Ampang dah. In my buku tunai, kita nampak 14 hari bulan ada satu. Kemudian 29 hari bulan ada satu. So dua-dua ini from debit buku tunai, kita akan pindahkan ke credit account korporasi. And butir yang kita mau label from buku tunai hanya tunai atau bank sahaja. So 620 dengan 600, 14 hari bulan and 29. Okay, 14 hari bulan and 29. So apa yang kita bayar ialah 620 dan 600. Gunakan cek. So butir tuliskan bank. Okay, kemudian bandingkan. Jumlah debit lebih or jumlah kredit lebih? Debit lebih. So kita mesti gunakan jumlah yang besar tolak dengan jumlah yang kecil. Tujuannya mau carikan baki HP. How to cari HP? Debit 1450. Kredit pun mesti 1450. Tapi koperasi sudah bayar 620 dan 600. Bila kita tolak, baki hutang hanya 230. So 230 ini kena pindahkan. Pindahkan ke bahagian bertentangan ke bulan depan. Bulan depan iaitu bulan April 1 menjadi baki BB. Okay, 230. So your koperasi SMK Ampang sudah complete. Next, we go for Club Futsal Berjaya, cara yang sama. Debit juga sebab I drop, tak terima wang. So, hutang dia akan bertambah sebab pada Mac 16, I sudah jual dekat Club Futsal Berjaya yang bernilai 660. Okay, after that, cari ada Club Futsal Berjaya tak? Okay, in my buku tunai, ia wujud pada 21 hari bulan. Club Futsal Berjaya sudah bayar saya RM500. So Mac 21 bank RM500. Bandingkan debit lebih. So bahagian yang kurang iaitu bahagian kredit, kita nak carikan baki HB. How to cari HB? Gunakan 660
tolak dengan 500 yang kita sudah terima. Baki hutang 160 ini kena pindahkan ke bulan depan ke bahagian bertentangan menjadi BB 160. Okay, lepas tu your ledger jualan sudah complete. So maksudnya in your ledger jualan, pelajar-pelajar kena tunjukkan your answer. Okay, in ledger jualan adalah untuk koperasi SMK dengan Kelab Pusat. Okay, this answer in your ledger jualan. When ledger jualan sudah complete, we go for ledger belian. Belian yang kita require apa? From your jurnal belian, jurnal pulangan belian dan juga buku tunai. Ah, tapi buku tunai yang mana satu cikgu sudah highlight, itu maksudnya sudah digunakan lah. Okay, so now ledger belian sama. Okay, sama kita ada dua pembekal. Dua pembekal, satu ialah pembekal burger lambi, satu ialah pemborong telur yaci. Belian di debit, I beli mah, my belian bertambah di debit. Hutang saya kepada ABB mesti bertambah di kredit. So all this I label kredit, tapi tak payah tunjuk dalam jawapan lah. Okay, pulangan belian di kredit, pembekal burger ramli mesti di debit. Kenapa? I pulangkan barang. So hutang saya akan berkurang. So ingat, ini dua adalah liability. Hutang liability bertambah di kredit dan berkurang di debit. Look for your pembekal burger lambi. Okay, cikgu highlightkan all my pembekal. Baru cikgu masukkan jawapan apa dah. Keempat-empat ini is all your pembekal burger lambi. Credit sebab hutang bertambah. Okay, I beli and tak bayar. Mas 1, 8, 15 and 23. Sorry salah. Okay, 8, 15 and 23. Apa yang berlaku? Kenapa saya hutang pembekal bergeram ni? Sebab belian. Okay, right now belian all sama. Okay, ini sebab berlakunya belian. Nilai salin. 1299 from your jurnal belian. 1460 from your jurnal belian. 1775. Dan akhir sekali 1580. Lepas tu pembekal burger Lamli wujudkan di debit. Kenapa debit? Hutang saya kepada dia berkurang sebab I sudah pulangkan barang. From your journal pulangan belian. So butir label pulangan belian 45. Now go to buku tunai. Buku tunai dia pembekal kena bayar mak. Ada tak saya bayar? Yes, saya bayar kepada pembekal burger Lamli pada 19 hari bulan bank. Credit move to debit. Okay, 19 hari bulan, bank 800. Okay, 19 hari bulan, bank I sudah bayar 800. Okay, itu saja. Okay, so credit punya nilai akan lebih. So debit kita mahu carikan baki HB. First, jumlahkan. Hutang saya kepada pembekal burger 6114. Tapi dalam jumlah 6114 ini, I sudah bayar balik 800 and pulangkan barang. So baki hutang hanya tinggal 5269. So 5269 ini pindah to April 1st menjadi baki BB. Okay, 5269. Okay, pembekal burger rambi sudah complete. Okay, now we go for second ABB. Second ABB will be the baki lah or same credit. So I beli and bayar kemudian 2 hari bulan, 9 hari bulan and 15 dan 27 juga. Okay, March 2. Okay, apa yang berlaku? Belian juga. Okay, all this is your belian. Berapakah nilainya? First, 135. Okay, masukkan 135. Second, 108. Masukkan 108. 15 hari bulan, 108. And 27 hari bulan, 135. Now cari, ada lagi pemborong telur yaci, pulangan tak ada. Habak buku tunai. Buku tunai saya langsung tak bayar. Tak bayar maksudnya tak ada baki. Okay, tak ada bank, jumlahkan. In bulan March, jumlah telur yang saya ambil from pemborong telur 486. Kredit 486, debit sama. So tak ada nilai yang sudah dibayar. So ini bermaksud baki HP sama dengan 486. Pindahkan ke April 1st. Menjadi baki BB. Okay, menjadi baki BB.
48 anak. Okay, so that's why in your ledger belian, pelajar mesti tunjukkan ya dua pembekal, pembekal burger dan juga pemborong telur. Okay, then your ledger belian sudah complete. Last kali kita akan sediakan your ledger, ledger am. Okay, ledger am maksudnya butir-butir yang tadi kita sudah guna juga sudah halal lah. Yang belum halal itulah yang kita akan gunakan untuk sediakan ledger am. Okay, first jangan lupa. First, tunai dengan bank. Okay, tunai dengan bank. All this contract kita tak payah. Okay, tak payah sediakan account sebab kita sudah buat dua kali. Nampak tak? All this merupakan contract, so all this nilai tak payah sediakan account. Okay, so cukup highlight dulu. Semua ini jangan sediakan account lah. All your contract K1, K2, K3 dengan K4. Okay, selain pada tunai and bank dalam buku tunai yang merupakan contract, in your journal, you pun nampak tunai and bank. Tunai and bank ini sudah rekod sebanyak dua kali. Another satu kali ialah in your March 1. Nampak tak? RM3,000, RM3,000, RM2,000, RM2,000. So, semua ini tak payah sediakan ledger am. So, now untuk sediakan ledger am, cukup akan tarik bawah. So, all this, I think you know right? Debit credit. Ini debit credit. Tunai dengan bank. Okay, so first account yang cukup mau sediakan is your account lengkapan. Okay, first account yang kita sediakan will be your account lengkapan. So, kita buka account lengkapan. Okay, so bila kita buat account lengkapan, journal to account lengkapan adalah aset. Aset mesti go to bahagian debit. So, debit ini adalah March 1. Okay, March 1 punya butir dua kemungkinan. If mulakan perniagaan, kita labelkan modal. Kalau pindahkan baki bibit, baru kita letakkan baki bibit. So, this one kita mulakan, so butir is modal. Cari lagi, lengkapan, satu hari bulan, debit. Debit, masuk balik debit, so I beli lagi. So, my lengkapan akan bertambah, tarik sama. Beli daripada siapa? Kedai peralatan lift. Okay, di sini cikgu gunakan Shopamart, masukkan nama penuh. 1120. Jurnahas tak payah cari. Jurnahas tak mungkin ada. Okay, jurnahas hanya tinggal belian, jualan dengan pulangan. Buku tunai ada lengkapan tak? Okay, tak ada. Tak ada, jumlahkan. 1920. Debit 1920. Kredit kena sama. So, nilai ini pun sama akan merupakan March 31 punya baki HP. Okay, this is all your baki HP. HP pindahkan ke April 1st. Sama April 1st. Menjadi baki BB 1920. Then your account lengkapan sudah complete. Okay, so lengkapan akan record into your ledger up. Okay, lengkapan sudah siap. Now we go to second account. Second account based on jenam kita mau buka account modal. Account modal ini juga wujud sebagai jurnal pembukaan. Tapi dalam account modal, tak bolehlah kita labelkan modal, okay, butir sebagai modal. So, for modal punya butir, make sure modal punya nilai di kredit. Dari mana jumlah RM5,800 ini datang? From bank, tunai and lengkapan. So, kena salinkan bank, tunai and lengkapan in your bahagian kredit modal. Untuk dapat nilai RM5,800. Okay, baru sekarang my modal sudah complete. RM3,000, RM2,800. Cari ada lagi modal tak? Okay, in my buku tunai sepatutnya ada. Tapi nilai ini juga sudah kata tak payah record. So, itu saja. Dan kita akan jumlahkan. Kredit RM5,800. Debit pun sama. So, in your March 31, your baki HP akan sama dengan RM5,800. So, pindahkan ke bahagian opposite ke bulan depan menjadi baki BB RM5,800. Okay, so sementara kita sudah lengkapkan your account lengkapan dengan modal in your ledger up. Okay, yang pelajar kena tunjukkan in your ledger, ledger up. After ledger up sudah complete, okay, for account modal, now continue. Okay, belanja gas. Okay, siapkan all journal am dulu. Okay, buka account belanja gas. Okay, for belanja gas, cari belanja.
debit 80. Of course, I record in debit. Kenapa? Sebab I bayar mah. So my belanja gas adalah belanja. When I spend for belanja gas, dia akan bertambah in debit 80. Okay, cari ada lagi belanja gas tak? Ada in buku tunai. Buku tunai wang saya kurang di kredit, tapi my belanja gas akan bertambah di debit. Bukan tulis belanja gas, tulis kedai peralatan lim. Okay, nama yang sama tak boleh wujud sebagai butiran. Okay, ini akaun belanja gas, you kena label kedai peralatan lim. Okay, di sini kita akan labelkan tunai. Okay, so far bulan ini jumlah belanja gas yang gunakan adalah 160. Debit, kredit imbang. Kredit tak ada nilai. So 160 automatically menjadi bagi HP. HP barulah pindah ke April 1st menjadi bagi PB 160. Okay, so ini inya lajaan. Account yang ketiga will be your belanja gas. Okay, this one. Okay, sudah complete belanja cash. Kita masih ada satu account in your journal, iaitu kedai peralatan lim. Remember, kedai peralatan lim, apa yang kita beli bukan barang niaga. So that's why dia tak boleh go to ledger belian. Dia adalah anda ledger belian dengan jualan, ledger belian dengan jualan khas untuk apa? Khas untuk ABT dan ABB yang berkaitan dengan barang niaga. Okay, now we buka kedai peralatan lim. For kedai peralatan lim, kredit 1,002. Tapi tak boleh tunjukkan 1,002. Sebab 1,002 ini adalah daripada dua butir yang berbeza. 1,120 sebab kita beli lengkapan dengan dia. Tapi 80 has for belanja gas. So make sure you kena asingkan menjadi dua. So 1,120 sebab beli lengkapan dekat peralatan lim. So hutang dia. And belanja gas adalah 80. Okay, so 1,200 sudah siap. Now cari ada lagi kedai peralatan lim tak? In my buku tunai ada. Buku tunai kredit move to debit. Kenapa? Sebab I bayar mah. When I bayar, bank punya hutang, okay, bank punya wang kurang di kredit. Hutang saya kepada kedai peralatan lim juga akan kurang in debit. So hutang lagi tak? Tak ada. Tak ada hutang, maksudnya tak ada baki. So jumlah adalah sama dengan 1,200. Okay, this is how you recordkan ya kedai peralatan lim dalam ledger am. Okay, inilah okay urus niaga for kedai peralatan lim. Kemudian journal am sudah siap. Okay, journal am sudah siap. Next we go for your buku tunai. Okay, look to your buku tunai. Buku tunai first account yang kita mau buka is your account jualan. Okay, jualan punya I think the butiran panjang. So, I tukarkan the jumlah ke bawah. Okay, jualan lah. Kita buka account jualan. Debit, move to credit. Debit, move to credit. Sebab when I jual, wang tambah di debit. Ini tunai ya. Wang tambah di debit. Hasil juga bertambah in credit. All my jualan adalah secara tunai. Okay, yang ambil from buku tunai or secara tunai. Kemudian 14 hari bulan. Okay, look for all jualan. 25, 20. Okay, this one. Next, 21 hari bulan. Okay, 21 hari bulan. Jual lagi and terima tunai untuk minggu yang ketiga. 27, 60. Kemudian minggu keempat. 42, 28 hari bulan kita sudah draw and terima tunai 4240. Tapi jangan lupa your jualan ada dua jenis. Satu jualan yang secara tunai, another one jualan yang secara kredit. So make sure after tunai sudah masuk, jualan kredit adalah ambil from your journal jualan. Jumlah jualan kredit ialah kredit ya, go to credit side 2110. Jual kepada siapa? Jual kepada ABT. So labelkan ABT. Kemudian jumlahkan. Jumlahkan jumlah jualan for the month of March 13865. Credit 13865, debit kena sama tapi debit tak ada nilai. So ini bermaksud kita boleh mengetahui di mana in bulan March
Jumlah jualan 13,865. Okay, credit, debit pindahkan ke credit menjadi April 1st. Baki BB 13865. Okay, after jualan sudah complete, then your ledger up, you akan recordkan semua jualan anda yang bernilai 13865. Okay, jualan sudah siap. We still under debit saya. Okay, after jualan sudah siap, yang lain sebenarnya tak banyak. So, cukup tak akan guna sampai akhir. I tambahkan satu jumlah ke sini ya. Bukan. Okay, come. Debit side, apa lagi yang kita mahu standby? Pinjaman bank. Okay, pinjaman bank means current tinggi. Sebab I cadang mah. I nak bukakan okay, macam cawangan. Ah, so that's why I pinjam kawan supaya I boleh buka lagi dalam kawasan-kawasan perumahan yang berhampiran. Supaya dapat. So kalau you boleh ambil 2,000, 5,000 pun boleh. Okay? So go to credit. Debit pindahkan ke credit. Dapat pinjaman. Bank punya wang bertambah. Tapi my hutang liability juga akan bertambah pada March 20. Sebab wang ini sudah go to bank 10,000. No more. Okay? No more jumlahkan. Credit 10,000, debit kena sama. So debit punya baki akan merupakan 10,000. Ah, yang tak ada oh nilai sama. So April 1st. This is your baki. BB 10,000 has for your pin. Pinjaman. Ah, so in your ledger up, next kita akan standby your pinjaman 10,000. Okay, this is your account pinjaman bank. Pinjaman bank sudah saya boleh nampak. Oh my daddy punya account 100% sudah complete. Now we go to credit. Ah, biasanya credit punya is all your belanja. And kebanyakan belanja-belanja ini hanya mempunyai satu catatan. Okay, kebanyakan lah. Okay, kecuali your belian lah. Okay, so first kita buka account deposit server kiosk. Remember, deposit server kiosk bukan belanja. Dia adalah aset. Credit go to debit. Kenapa? Sebab belanja. Bukan aset. Sebab aset, when I bayar, my asset akan bertambah in debit. Okay, ini bayar apa? Ah, cukup gunakan bank. Tapi majority mungkin gunakan tunai. Sebab wang yang saya mula hanya 5,000. So tak banyak. So, I gunakan bank 1,000. Okay, after that, no more deposit, just tutup account. Sebab kita sudah sama, jumlah debit dengan jumlah kredit kena sama. Debit 1,000, kredit 1,000. So, HP pun sama dengan 1,000. So, after that, HP move to opposite April 1st. Menjadi baki BB 1,000. Then, my deposit server kiosk sudah complete. In my ledger, or nilai 1,000. Ah, kalau 500, masukkan 500. 800, masukkan 800. Okay. After that, buka account server kiosk. Ah, server kiosk ini all satu saja. So, your catatan sepatutnya all sama. Okay. March berapa? Still sama. Tapi nilai from 1,000 juga tukar menjadi 500. Nampak tak? All catatan credit adalah all go to debit. So, your baki adalah 500. Nilai all sama. Apa bukan? Catatan all sama. Only nilai berbeza. Okay. Man, my server kiosk sudah complete. You tell her to do deposit. Yang lain all majority sama. Okay. So, next in my ledger. This is my server kiosk. After server kiosk, next license perniagaan. You boleh dapati license perniagaan pun kita bayar satu kali saja. Okay, satu saja. So that's why catatan dengan deposit sama. Credit go to debit. Tapi butir from bank saya bayar tunai. So nilai ialah 240. So credit pun sama dengan 240. Jumlah 240. BB pun sama dengan 240. Okay, this for license peniaga. Okay, remember. Buku tunai ke account bahagian button tangan. So, next in your ledger arm, you akan ada license per peniagaan. Okay, this is how you recall. After license peniagaan, we go to belian. Belian ini memang banyak. Okay, belian ini memang banyak. So, kita kena, okay, redo the jumlah. Okay, belian ini memang banyak. So, I cancel the jumlah di sini. Okay, come belian. Belian
kredit, uang keluar, tapi belanja for your belian akan tambah. Okay, so ini pada Mac 2, kita beli dua kali. Tunai. All my belian adalah secara tunai. Okay, dua nilai ini. 1150 dengan 235. Okay, pindahkan 1150 dengan 235. Kemudian 8 hari bulan, 236. Pun bayar secara tunai, 236. Kemudian mana 15 hari bulan, beli secara tunai and bayar 550. Lepas tu 18 hari bulan, nampak belian lagi. Okay, cari belian 18. Tunai bayar lagi 180. So make sure all kena ikut nilai yang pelajar sudah catatlah. Janganlah salimi sekalipunnya, okey? Next 25 hari bulan 245. So that's why untuk sediakan ledger, you kena standbykan your journal arm, journal khas dengan buku tunai. Okey, 25 hari bulan beli lagi 245. Kemudian tak ada. Apa yang kita record di sini, all semua adalah belian yang secara tunai. Jangan lupa, kita masih ada belian kredit in your journal belian. Record di bahagian debit. Sebab bila kita beli, my belian akan bertambah hari 31. And this is your jumlah from your pembekal. Pembekal is your ABB. Okay, itu saja. Now jumlahkan. Jumlahkan. Jumlah belian pada bulan Mac adalah 9196. Kredit tak ada berlaku any ambilan kan? So that's why your HB akan sama. Nah, unless berlakunya ambilan, barulah your belian akan berkurang. Nah, kalau tak ada, nilai dia sama. So April 1st, opposite lah. HB dengan BB sentiasa bahagian yang bertentangan. So 9196. Then maka belian sudah complete. Okay, so next account, standbykan your account belian. Okay, belian sudah siap. I think yang lain tak banyak butir lagi. So, juga akan pindahkan the jumlah sekali lagi ke atas. Okay, tak payah panjang. Only belian yang panjang. Okay, belian dengan jualan yang mempunyai catatan yang banyak. Okay, after that, we come back to your buku tunai. Credit yang belum buka is account promosi. So that's why kita mau standby promosi. 3 hari bulan. Credit go to debit. I bayar mak. My promosi akan belanja for promosi. Akan bertambah 80 pada March 3. Bayar secara tunai. Ada lagi promosi? Ada. 13. Ini untuk stiker. Ini untuk banner. So dua-dua juga merupakan promosi yang bayar secara tunai. So jumlah ialah 130. Sini pun samalah. Okay, so March 31. Okay, kita boleh tahu belanja pro promosi untuk bulan March 130. HB pindah ke opposite April 1st menjadi baki BB 130. Okay, so in my ledger, my promosi will be your next account yang perlu disediakan. After promosi, you boleh nampak kita mahu sediakan upah dan gaji. Okay, upah dan gaji. Upah dan gaji, credit go to debit sebab kita bayar. So, my belanja akan bertambah in debit, bayar secara tunai. Ini untuk all your pembantu kios 980. Kemudian, 28 kita terima upah untuk sendiri. Okey, bayar tunai RM1,500. Okey, nombor jumlahkan. 2480 ialah jumlah upah dan gaji yang sudah dibayar. So pindah menjadi HB 2480. Kredit HB BB April 1st dia akan merupakan baki BB 2480. Banyaknya 2480. Okay, so this the next account yang kita mahu sediakan will be your upah dan gaji. Okay, upah dan gaji. So, upah dan gaji sudah. Go back to your buku tunai. Kita ada account derma is your next account. Sediakan account derma.
Derma ialah kredit. So, kredit pindahkan ke debit sebab derma consider belanja juga. So, belanja akan bertambah di debit and kita bayar tunai RM300. Okay, same thing lah. No more. No more juga account. HB RM300. Jumlah adalah sama. BB pun sama. Untuk satu syarikat tamu, dia akan nampak oh nilai memang sama. Okay, all nilai adalah sama. So, bagi BB RM300. Derma sudah siap. This is our next account. Okay, sediakan account derma. Okay, derma dah siap. Apa lagi? Kadar bayaran. Kita mau bayar bill. Okay, kadar bayaran. Kadar bayaran. Credit go to debit. Kita pun bayar tunai. So, cukup tak delete lah. Bayar tunai. Only tukarkan dia. March 31. Labor pun tunai. Nilai all tukar RM200. Jumlah sama. HB pun sama. PB pun RM200. Okay. Sampai sini, my buku tunai sudah complete. After buku tunai sudah complete, now go to your journal house. Journal belian sudah siap. Journal pulangan belian belum. Jurnal jualan sudah. So last account. Last account yang kita mau buat is your account pulangan belian. Pulangan belian kita sudah label apa? Credit. So go to credit 45. Tarikh adalah 31. Tarikh 31 ini merupakan nilai akhir yang merupakan jumlah. So siapa yang bagi saya pulangan ini? ABB. So make sure jangan labelkan nama pembekal. You cannot labelkan ABB. Satu saja. So jumlah dengan HB akan mempunyai nilai yang sama. So that's why when do this folio cukup sudah beritahu. You anggaplah you sudah ulang kaji apa yang kita sudah belajar in last year form 4. Okay. This is all yang kita belajar for your form 4 series. Okay. So this our last account. Pulangan beli. Kadar bayaran tadi kan? After that is your pulangan belian. Then your ledger arm sudah complete. Ledger arm sudah complete. Now kita akan pindahkan all your baki-baki. Okay, baki-baki maksudnya kita ambilkan all the baki-baki yang baru. You do April first untuk sediakan imbangan juga. Okay, kita akan pindahkan all your ledger arm punya nilai into your imbangan juga. So imbangan juga first masukkan nama syarikat, nama Miss Karen, ABC juga. Imbangan juga pada 31 March 2021. Format tarikh. Bukan tarikh, sorry. Tarikh tak ada. Just butir, folio, debit dan credit. Remember. Dalam imbangan juga, butir-butir yang saya rekodkan di debit, make sure mesti aset, ambilan dengan belanja. Kredit adalah liability, modal dengan hasil. So first kita mesti pindahkan everything from your ledger arm. Tapi before ledger arm, jangan lupa kita ada dua account yang kita tersediakan, tunai dengan bank. So biasanya langkah pertama cukup akan mula dengan dengan cari balikkan your buku tunai. In my buku tunai yang kita ambilkan tadi, in my buku tunai kita pun ada April first. So nilai April first ini yang akan pindahkan to your imbangan juga. Debit for tunai and 18520. Okay, so debit for tunai and 18520. Dua nilai ini adalah khas ambil from your buku tunai. Butir yang from buku tunai, apa yang kita label akan merupakan apa? Akan merupakan tunai dan juga bank. Okay, this is the two from buku tunai. Langkah pertama. Buku tunai sudah complete, baru kita pindah from your ledger arm. Okay, ambilkan April first. April first, lengkapan in debit. So, this is the nilai yang kita pindahkan into your imbangan juga. Why debit? Sebab semua ini adalah aset. Okay, kemudian modal di mana? Modal di credit. Modal di credit. So I will go to credit. Modal ialah LMH
So that's why dia mesti wujudkan in credit. This the nilai yang kita pindah into your imbangan juga. After that, kita ada belanja gas. Belanja gas 160. Okay, 160 ini masukkan ke debit. Sebab sudah kata belanja mah. So belanja gas wujudkan in debit. Okay, lepas tu kita come to kedai Pakatan Lim. Dia tak ada baki. Tak ada baki, jangan record into your imbangan juga. Okay, so tadi kita sudah record sampai belanja gas. Now go to jualan. Jualan adalah hasil. So bakinya wujudkan in credit. So imbangan juga go to credit. Pinjaman bank merupakan liability. Liability akan wujudkan in credit. Sebab dia adalah hutang. Okay, hutang ah. And after that, kita ada deposit kiosk. Deposit kiosk adalah asset. So asset mesti wujudkan di debit. Okay, wujudkan in debit 1,000. And lepas tu, kita masih nampak server kiosk. So server kiosk adalah belanja. So belanja mesti wujudkan in debit. Server yang kita sudah bayar adalah 500. Okay, all this masukkan ke dalam. Kemudian we go for license peniagaan. Okay, sudah record sampai server kiosk lah. License peniagaan. Debit, kenapa debit? License ini juga merupakan belanja 240. Next, belian. Belian also your belanja. So your belanja masih record di debit. Okay, after that, kita ada promosi. Promosi juga kita record in bahagian debit. 130. Okay, after promosi, kita ada upah dan gaji. Upah dan gaji, consider juga apa? Belanja. So every time you masuk, you kena make sure your account ledger disediakan dengan betul dan tepat ialah AAB debit. LMH, credit. Derma ialah belanja. So belanja we go to debit, 300. After that, kita ada last two account, iaitu kadar bayaran, also belanja. So go to debit lah. Bayaran 200. And after that, kita ada pulangan belian. Nampak tak? Belian di debit lho. Pulangan belian ialah account kontra. So account kontra ini mesti wujudkan in credit. Lepas tu jangan lupa, after ledger arm sudah siap, kita masih ada ledger jualan dengan ledger belian. Janganlah terlupa, go to ledger jualan. So kita sudah record sampai pulangan belian. In your ledger jualan, kita ada korporasi SMK Ampang. Masih hutang saya 230. Wujudkan in debit. So make sure, kenapa debit? Sebab dalam sini nampak jualan. Nampak jualan, nampak ABT. So ABT punya hutang mesti wujudkan in debit. Sebab ABT adalah apa? ABT adalah asset. Kemudian Club Futsal Berjaya masih hutang saya 100 berapa? 160. Okay, so 160 pindahkan ke kedai. Okay, after ledger jualan sudah complete, look at your ledger belian. Ledger belian, pembekal Burger Ramli. Masih hutang dia berapa? 5269. Okay, pembekal Burger Ramli. Okay, kemudian 5269 go to credit. And after that, kita ada pemborong. Okay, pemborong telur yati. Saya masih hutang dia 486. Sekarang barulah saya complete imbangan. So my ledger tadi buat dengan betul atau tidak, kita akan jumlahkan. Jumlahkan your debit imbangan juga dan juga jumlahkan your credit imbangan juga. Make sure mereka mesti seimbang. Okay, nampak tak nilai Miss Kara adalah seimbang. So maksudnya my ledger sudah dibuat dengan betul dan tepat. After that, barulah kita boleh mula buatkan all your pelarasan yang perlu dilakukan. So itu saja, okay, pengajaran Miss Karen hari ini. So jangan lupa like and share. So kita akan jumpa on your next video. See you. Bye-bye.